mahal. No. Bumabon ko. Yan na pakai fish niya. Satu RM8 bang, RM8. Nak minum percuma, main singgah bang, main singgah bang, MPS, MPS. Weh, buka sikit. Weh, pegai, pegai. Pegai. Bukan lain. Eh, buat sikit. Buat, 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 buat sikit. Gang, support gang. Spiderman gang. Stadium layang gang. Siapa yang nak minum, nak rasa teh, kasih boom selayang. Kasih letup selayang. Eh, kenapa pelayan ni kenapa aku pakai handphone? Wala. Ah, minta komen-komen sikit, bos.